Apa benda pula ni? Kesan gam dan cala yang baru. Macam mana Buddha ada kat sini? Kalau kena bikar berhenti nak. Kita tak payahlah pergi jauh-jauh lagi. Sebenarnya, bukan saya nak menunjuk-nunjuk pada diri sendiri setiap kali saya tengok bayang-bayang sendiri dalam air. Awak ni memang hantu yang licin. Awak tentu tak tahu muslihat ni. Ia bukan kapur yang biasa, Penny. Kapur ajaib. Ini ialah Chok Zon. Kalau nak jadi kawan saya, carilah diri awak sebenar. Saya ingat sesuatu. Saya teringat sesuatu. Sesuatu yang penting.